Nyalok orang nyalok pasal orang kena tunggu aku ni. Hah? Jom. Wedi wai gila gila lah. Hello dan assalamualaikum guys. Nama aku Akhil dan hari ni aku akan jalan-jalan di Roblox Bandar atau dikenali sebagai Kuala Lumpur bersama Mabiot hari ni. So korang nampak dekat sini depan ni ada tulis bandar. So dengar cerita game ni ada update. So aku dengan Mabiot nak check it out. Let's go. Let's go. Sini kita ada Subra Hamiam. Wow. Boleh nama ambil, dia epic boleh, boleh ambil kapal terbang pula dah. Boleh ambil newspaper. Newspaper? Serius lah? Haa. Kau klik kat tu. Hari ni konfliknya. Woi. Gerdam 1969 meninggal pada tahun 2021. Okay, okay. Baca kat mana? Ni aku baca kat muka depan. Malaysia with goodbye to all bandar. Sedih. Tu kat sini kita ada Gravis Creamman. Bukan itu jual kat sana. Ya, aku nak beli. Aku suka ais krim. Mana ais krim dah pilih lah ni dia. My favorite ais krim. Macam nak beli? Klik ni, klik dalam ni. Oh ni, aku nak beli ice cream durian. Ice cream traffic light. What? Okay dah. Alright, so kita ada sini ada ice pisang. Ada polis. Pak polis. Pak polis. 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 Bang, kejap bang. Bang. Polis. Polis. Kat sini kita ada, oi, ada bonking. Bonking. Oh, tapi tak boleh beli. Eh, jap, ni kena meninggal tadi tu ke? Eh, jap. Wait. Dekat sini. Mungkin. Tak mungkin. Hari ke ini agenda, satu agenda. Agenda. Isu agenda aluminium. Ada Isuzu. Totra. Isuzu bukan Isu. Oi, Tak. Driver dia belah sana. Benda ni. Sus. Purple, favorite aku. Let's go. Oi, ya Allah kuning. Tak perlu rumah. Flash lah bang. Ya Allah. Sorry. Ni tanda OKU ni tepi ni. Tu tolong flash kan. Kita prihatin. Kan dah berhenti. Stop. Stop Wallazim. Anda sebab dah flash. Tak ada lagi lah. Kita check. Allahu. Flash lah bang. Stop dah. Tak, aku nak tanya. Kenapa ada dua je? Laki tak guna sangat tanda. Okay. Bang. Saya nak order McChicken satu. So, cheeseburger tu. Abang lah, saya baca yang ni. Abang ni orang gila bang. ada pos laju. Pos laju dah kat sini. Bukan dulu kat tempat lain. Work as a postman. Ui, boleh kerja as a postman tu? Nak kerja? Yes. Let's go. Big kiss. Stop working. Apa tu lah benda aku ni? Aku tertekan. Bagus, aku pun sama. Bagus. Sama. Okay. Selamat keluar kat sini. Ni kena scam. Kelab kunyit. Let's go kelab kunyit. Let's go kelab kunyit. Oi, lawa dah macam intro aku. Dia punya kelab kunyit ni. Oi. Retro. Tak macam intro aku pun. Itulah tu. Copyright. Mabio, copyright apa lagi? Kelab kunyit VIP. Hai. VIP. Tak apa, kita apa? VIP. VIP Inzun Coffee. Aku beli tu. Asyum. Kenalah jadi disco. Let's go. Ada DJ. DJ Santoy. Apa nama DJ? Perak. Jedak jeduk. Let's go jedak jeduk. Kat sini ada keluar gemat. Apa ni kosong? Bang, apa ni bang?
ada ada satu ni je. Sneakers. Sneakers. Apa tu je? Apa ni bang? Aduh, dah lah balik lah. Ada ada mask bag. Ada mask bag. Okay. Nak apa ni? Saya nak bawa keluar duit saya. Berapa K eh? Wey, apa cerita K eh? Tak tak profesional. Kita mesti dah sangat lebih dari K. Bawa keluar lah RM10. RM10? RM10 tak ada lah. Kat bank awak cuma ada RM1 je. RM1 kita tak boleh keluarkan. RM50 boleh? Tak boleh. Tak boleh. Scam lah. Balik lah. Okay, tak ada. Wisdom, tak kisah. Neng. Aku ingat bangun sehari jadi. Good morning. Hey, Syam. Hey, what up, Syam? Ya, macam biasa aku tidur. Oh, bangun tidur. Aduh. Okay, nampaknya kita memang kena panggil itu sekarang. Ya Habibi. Ya Habibi. Eh, weh, ramai. Ya Habibi. Ya tolong, Habibi. Tolong kami, bang. Ah, kita orang tengah rekod kan? Kami, bang. Tolong kami, bang. Bukan suruh masuk, bang. Bukan. Risau kadang-kadang, bang. Risau, eh, risau. Bambiot. Kalau kau masuk ke baju, orang tak kenal kau ke? Tak ada orang nak pergi bandai. Oh, thank you, bang. Wih, mantap. Dabla lu. Bye. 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 Bantu ilai tak guna. Alright guys, itu saja video kita pada hari ini. Satu lagi, thank you kepada Mabil sebab sudi join aku main game ini. Dan korang boleh subscribe. Korang boleh subscribe Mabil dan boleh subscribe Syam. Dia ada dalam ni sekarang ni. Ya, Syam ada dekat Discord guys. Syam ada dalam call sekarang ni. So, tak ada apa-apa. Okay. Aku di sini. Ciao. Copyright. Alright, bye-bye. Ciao. Bye.